Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah. Syukurillah pagi ini kita dapat bersama lagi untuk meneruskan pengajian tadabbur bertema berdasar pada buku yang bertema Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Tuan-tuan perempuan, kita masih lagi membicarakan tentang Ibrahim, Nabi Ibrahim alaihissalam. Kerana apa? Kerana kita nak melihat ciri-ciri Islam, ciri-ciri Hanif, ya, ciri-ciri yang terbaik kepemimpinan Nabi Ibrahim alaihissalam. Dalam kuliah yang lalu saya menyentuh bahawa Allah telah menyebut bahawa A'udzubillahi minasyaitonirrajim, qala inni ja'iluka lin-nasi imamah. Allah menyebut bahawa Allah melantik Nabi Ibrahim menjadi pemimpin kepada seluruh umat manusia. Kemudian Nabi Ibrahim berdoa, qala wa min zuriyati, wahai Allah, bagikanlah juga kepada zuriatku. Allah makbul doa Nabi Ibrahim, tetapi bersyarat. Apa syarat dia? Allah kata, la yanalu ahdiz zalimin. Janji aku ni tak akan dapat kepada zuriat engkau yang zalim. Kita nak lihat ni bagaimana, kerana zuriat Nabi Ibrahim bukan semuanya jadi baik, ya. Sebab itu kita melihat begini, sejarah dia. Sebab itu ayat ni didahului dengan wa'iz. Allah nak kita ingatkan sejarah lampau. Jadi kita ingat sejarah. Setelah Nabi Ibrahim dikurniakan dua anak. Seorang namanya Ismail alaihissalam, seorang lagi Isa alaihissalam. Dari jalur Nabi Isa alaihissalam datanglah Nabi Yaqub alaihissalam. Kemudian anaknya Nabi Yusuf alaihissalam. Kemudian zuriat-zuriat di bawahnya ramai yang dilantik menjadi rasul. Dan terakhir sekali Allah lantik Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjadi rasul terakhir. Itu juga datang dari zuriat Nabi Ibrahim. Cuma Nabi kita datang dari zuriat Nabi Ismail alaihissalam. Sedangkan yang lain-lain datang dari jalur Nabi Ishaq. Daripada zuriat Nabi Ibrahim, seorang cucunya nama Nabi Yaqub alaihissalam. Beliau ini dikenali sebagai Israel dalam bahasa Ibrani. Ya, Israel itu maknanya hamba Allah. Isra, hamba. Il, Allah. Maknanya Israel ni nama yang bagus kerana Abdullah. Kalau bahasa Arab, Abdullah lah. Seluruh zuriat Nabi-Nabi sesudahnya dan kaum sesudah dikenali sebagai Bani Israel. Al-Quran banyak menyebutlah kalimah Bani Israel ini merujuk kepada zuriat daripada Nabi Yaqub alaihissalam. Dan di kalangan Bani Israel ini Allah utuskan ramai para rasul. Antaranya yang dikenali ramailah. Nabi Daud, Nabi Sulaiman, Nabi Zakaria, Nabi Yahya, Nabi Musa, Nabi Isa. Semua datang daripada zuriat Nabi Ibrahim. Benarlah janji Allah. Nabi Ibrahim minta bagi juga di zuriat aku ni, kau lantik juga mereka ini sebagai pemimpin. Ya, benar. Nabi Sulaiman, Allah bagi kenabian, bagi title Rasul, kemudian jadi raja pula. Hebat tak hebat Nabi Sulaiman alaihissalam. Nabi Daud, hebat. Ya. Jadi Rasul-Rasul ini merupakan pemimpin di zamannya kepada kaumnya. Allah lantik mereka. Sebab itulah kita kena berbalik. Kemudian di sebelah jalur Nabi Ismail sendiri seorang Rasul. Kemudian jauh sesudahnya datanglah Nabi yang teragung, Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai Rasul terakhir. Jadi kita bayangkanlah bagaimana hebatnya kepemimpinan yang Allah turunkan dengan melantik zuriat daripada Nabi Ibrahim menjadi Nabi dan Rasul. Nabi Rasul ni pemimpin lah. Itu cerita dia. Sebab itu mereka ini kena diikuti. Jadi prinsip dia mudah. Pemimpin ini adalah model untuk kita ikut.
Sebab itu Allah menyebut ati'ullah wa ati'ur rasul. Taat kepada Allah, tapi kena taat juga pada Rasul. Kerana Rasul itu dilantik oleh Allah sebagai pemimpin kita. Maka Nabi kita Muhammad SAW adalah pemimpin kita. Dalam waktu yang sama, Nabi Ibrahim AS juga pemimpin kita. Pemimpinnya awal. Nah, itulah yang disebut itu. Jadi sebab itulah bila kita melihat tuan-tuan dan puan, kita melihat haji, manasik haji, manasik umrah, itu kan semua sejarah Nabi Ibrahim dan alaihissalam dan juga sejarah keluarga dia. Amalan yang kita lakukan, manasik itu adalah kisah sejarah mereka sekeluarga. Jadi apa tujuannya? Itulah secara spiritualnya haji dan umrah itu adalah seolah-olah satu modul. Modul kita nak belajar kepemimpinan Nabi Ibrahim AS dan juga ahli keluarganya. Itu kalau kita kaji secara intrinsik, tadabbur ayat-ayat yang berkaitan dengan haji umrah, berkaitan dengan Nabi Ibrahim AS, kita akan menemukan bahawa itulah hakikatnya. Yang kita pergi haji itu kita nak belajar, ikut satu modul. Kalau bahasa hari ini, satu modul kepemimpinan. Nak jadi pemimpin gaya Nabi Ibrahim. Itu kita lakukan semua. Sebab itu di sana kita lakukan korban. Kemudian kita melakukan sa'i. Sa'i adalah perbuatan yang datang kepada Hajar. Ahli keluarga Nabi Ibrahim. Ingat, Allah menyebut bahawa Allah memilih bukan saja Nabi Ibrahim, tapi juga ahli keluarga dia. Itu disebut di dalam surah Ali Imran, surah 3 ayat 33. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna Allah astafa Adam wa Nuha wa ala Ibrahim wa ala Imran 'alal 'alamin. Sesungguhnya Allah telah memilih Nabi Adam, Nabi Nuh, keluarga Ibrahim dan keluarga Imran mengatasi seluruh alam. Mana Allah pilih bukan saja Nabi Ibrahim tapi juga ahli keluarganya. Di situlah kita melihat hebatnya Hajar sebagai isteri kepada Nabi, sebagai ibu kepada Nabi, sebagai nenek kepada para Nabi. Masya Allah. Hajar itu Allah pilih untuk dia menjadi isteri Nabi Ibrahim AS. Kemudian menjadi ibu kepada Nabi Ismail AS. Dan terakhir yang menjadi nenenda kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Lihat bagaimana tengok. Fakta Quran menceritakan. Allah kata kami telah memilih Nabi Adam, Nabi Nuh. Ini dia tak sebut keluarga. Tapi Nabi Ibrahim disebut keluarga Ibrahim dan juga keluarga Imran. Lihat keluarga Imran hebat-hebat. Imran, anaknya Maryam, cucunya Nabi Isa alaihissalam. Ini kan keluarga yang hebat, yang layak menjadi pemimpin di zamannya. Itulah dia. Jadi berbalik kepada ini, kita baca satu ayat daripada surah Ibrahim. Ayat 37. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in 'indi baitikal muharram. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. Wahai Tuhan kami, sesungguhnya aku telah menempatkan ahli keluargaku di satu lembah. Tak ada tanam-tanaman di sisi rumah engkau yang dimuliakan, yang dihormati. Wahai Tuhan kami, supaya mereka nanti mendirikan salat, maka jadikanlah hati-hati manusia rasa simpati dan kasihan belas kepada mereka. Dan berilah mereka rezeki dari buah-buahan
supaya mereka menjadi orang-orang yang bersyukur. Ayat ini tidak berada dalam surah Ibrahim, surah 14, ayat 37. Nak menceritakan sejarah dulu Nabi Ibrahim berhijrah dari Mesir setelah dia berkahwin dengan Hajar. Hajar adalah isteri dari kalangan orang Arab, Arab Mesir, Arab Qibti. Orang biasa yang hanyalah pembantu rumah kepada istrinya Sarah. Maka setelah berkahwin Allah kurniakan rezeki. Sedangkan Nabi Ibrahim ketika itu belum lagi dapat anak walaupun usianya sudah tua. Dengan Hajar tadi Allah kurniakan seorang anak kecil namanya Ismail. Dengan asbab-asbab yang terjadi maka Allah perintah Nabi Ibrahim membawa keluarganya ke Mekah. Itulah asal sejarah pembukaan kota Mekah. Sebab itu Allah suruh belajar wa'iz tu Allah mengingat kita supaya ingat masa lalu. Jadi ketika Nabi Ibrahim melaksanakan perintah ini, dia membawalah isteri dan anak kecilnya Ismail dengan sedikit bekalan. Berapa jauh perjalanan dari Mesir nak sampai ke Mekah? Bayangkanlah. Jauh perjalanan itu. Di zaman itu. Betapa sukar, betapa banyak cabaran yang terpaksa ditempuh. Tapi Nabi Ibrahim melaksanakan. Kerana Nabi Ibrahim seorang yang hanif. Muslim hanif. Itu ciri-ciri yang menjadikan dia kuat, hebat, gigih. Datang pun disebut dalam doa ni kita bayang. Nabi Ibrahim berdoa, wahai Tuhanku, aku dah datang ni, aku dah tempatkan zuriat aku ni di lembah tak ada tanaman. Disebutkan, bayangkan. Lembah. Sebab apa? Baitullah tu berada dalam lembah. Itu kebenaran dia. Kemudian di situ tak ada tanaman. Sampai hari ni pun tak ada tanaman. Sebab padang pasir yang kering kontang. Tak ada air, tak ada tanaman. Kemudian tak ada orang waktu itu. Bayangkan. Ditinggalkanlah dua beranak ini. Ini satu situasi yang kalau kita ikuti sejarahnya, baru terasa oleh kita bagaimana dahsyatnya perjuangan ujian yang dialami oleh Nabi Ibrahim AS. Bawa zuriat dengan keadaan anak kecil bekalan tak banyak. Kemudian keadaan di situ kering kontang, tak ada tanaman. Tak ada manusia, tak ada orang. Bayangkan bagaimana. Tapi Nabi Ibrahim, Masya Allah. Dia tinggalkan anak kerana Allah perintah dia hijrah lagi. Tinggalkan dua ni. Itulah sejarah awal pembukaan kota Mekah. Jadi kalau nak membicara panjang lebar ini, tuan-tuan boleh membaca buku saya berkaitan haji, itulah buku Spiritual Haji. Spiritual Haji ini mengupaskan di dalamnya ada sejarah bagaimana kota Mekah dibuka. Jadi tuan-tuan boleh memesan buku Spiritual Haji. Dan saya sebut tadi, saya baru menyiapkan sebuah buku terakhir dalam siri haji ini. Ada 3 buku. Spiritual Haji. Satu lagi buku namanya Menggapai Haji Mabrur. Dan yang terakhir ialah buku tentang Nabi Ibrahim AS sebagai seorang pemimpin yang kita nak modelkan. Bagaimana cara kita nak teladani Nabi Ibrahim ini. Dengan pendekatan yang hari ini kita dah dapat banyak dipanggil ilmu-ilmu tentang kaedah bagaimana kita nak mengikut seseorang pemimpin. Ketika mana Allah menyebut Nabi Ibrahim sebagai pemimpin, maka kita nak belajar meneladani, nak ambil ciri-ciri Nabi Ibrahim itu supaya jadi jati diri kita. Itulah sebenarnya hakikat haji itulah sebenarnya yang kita perlu capai. Mana kita pergi sana melaksanakan manasik itu yang semuanya merupakan sejarah Nabi Ibrahim sendiri. Sejarah Hajar sendiri bagaimana dia bersa'i itu berusaha untuk survive. Kalau kita faham konsep sa'i yang dilakukan oleh Hajar ialah survival. Nak hidup dia dan anak kecilnya dalam keadaan bekalan habis. Bagaimana nak hidup? Maka berlari dia Bukit Safa, Bukit Marwah berulang kali. Cari kalau ada air, kalau ada orang untuk minta tolong. Begitu cara ni nak survive. Setelah itu barulah balik setelah Hajar kembali kepada tempat anaknya. Di situlah Allah kurniakan Zam-Zam. Itulah sumber survival kepada Hajar. Dan Zam-Zam itulah juga menjadi punca sumber berkembang Mekah
sehinggalah ke hari ini. Itu sejarah. Sebab itu kena belajar tentang pemahaman sejarah ni, baru kita merasai nikmat menghayati manasik haji dan umrah. Kalau tidak, kita melakukan, sekadar melakukan seolah-olah ritual upacara saja. Tapi kita tak faham apa yang kita lakukan. Ingat, sa'i itu adalah survival. Sebab itu sa'i ni kita hari ini pun nak melakukannya agak penat. Ya, mengambil masa yang panjang. Nak menyempurnakan 7 kali. Dalam Quran disebut tawaf. Pada 7 kali kita bertawaf antara bainas safa wal marwah. Jadi tuan-tuan perempuan, sekadar itu dulu kuliah kita. InsyaAllah kita akan sambung lagi pada sesi yang akan datang. Sebelumnya saya akan buatkan sedikit nota. InsyaAllah kita bertemu lagi pada kuliah besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.